Hai guys, Assalamualaikum dan selamat datang ke YouTube channel Taeku. Okay, so kali ni aku nak unboxing sebuah telefon kelas pertengahan, telefon mid-range yang terbaru dari jenama OPPO, iaitu OPPO A95. Ini dia smartphone dia. And tak silap aku, dulu aku pernah unboxing A91 dan juga A92, tapi agak lama yang dululah. Dan apa yang aku suka pasal A series daripada OPPO ni, kadang-kadang dia boleh jadi hidden gem, sebuah telefon yang sangat special, sangat unik, tetapi dia macam tak dapat banyak perhatian sangat. So jom kita unboxing OPPO A95. Nak tengok adakah dia hidden gem, nak tengok apa specs baru dia, dan macam biasalah kita nak tengok adakah smartphone ni berbaloi untuk korang beli. Alright, so jom kita unboxing. Alright guys, so ini dia OPPO A95. A besar ni bukan Avengers ke apa, tapi A series daripada OPPO. Dan selalunya OPPO A series ni dia lebih kepada telefon bajet lah, senang cerita. Dan kali ni aku nak unboxing OPPO A95. Tepi ni tulisan OPPO A95 sikit, dan belakang ni dia tunjuk dia punya key features dia. Dan kat bawah ni ada tulis 8GB RAM, 128GB storage, dan juga ada color kat sini, color glowing rainbow silver. Panjang gila nama dia. So jom kita unbox. Tolak macam ni, tulisan OPPO. Okay lah, aku rasa macam biasa dalam ni kotak ni ada casing dan juga dokumen. Yes, dan juga ada SIM card, SIM pin tool kat sini. Ada dokumen OPPO kat sini dan juga dia punya casing dia. Oh, nice juga casing dia. So ini smartphone dia, OPPO A95. Ada key features kat sini. Letak tepi dulu. Dan pada bahagian bawah ni kita ada aksesoris dia lah. Macam biasa kita akan dapat dia punya charger dia. Ini adalah charger 33W. Dan kat sini pula adalah dia punya kabel dia, kabel USB Type A ke USB Type C. Okay, so ini dia smartphone OPPO A95. Color, apa nama color dia? Panjang sikit yang color dia. Alright, macam cun juga lah. Color silver dia nampak mahal lah. Ada color rainbow sikit, dan pada bahagian sisi ni nampak ada macam color purple cair sikit. Overall nampak cun lah, nampak elegan. Alright guys, aku dah setting smartphone ni. So berbalik kepada design dia balik, memang cun lah. Color glowing rainbow silver dia, korang akan nampak dia punya rainbow kat sini. Dan kalau tak nampak rainbow tu, nampak dia punya color silver dia. And apa yang aku suka sebenarnya adalah dia punya size dia, iaitu ketebalan 7.95mm. Dan dia punya berat dia 175g je. So overall telefon yang boleh kata mudah nak guna. So kalau korang nak guna sambil baring ke, sambil meniarap ke, memang rasa selesa lah dan tak lenguh tangan tu bila pegang. Dan satu lagi benda yang aku suka adalah back panel belakang dia jenis matte. Matte, bukan glossy, bukan reflektif. So bila korang sentuh dia, cap jari memang susah nak dekat. Dan phone korang sentiasa nampak bersih dan tak kotor lah. Itu yang aku suka pasal matte back panel. Dan lagi satu, tepi ni jenis yang melengkung. So bila korang pegang tu rasa lebih selesa sikit. Aku lebih suka lah yang melengkung ni berbanding yang ada sekarang design bersegi sikit. Aku kurang minat. Aku lebih suka yang melengkung kat tepi ni macam ni. Ok, sekarang aku nak cakap pasal skrin dia. Skrin yang digunakan adalah saiz 6.43 inci jenis AMOLED. Aku suka AMOLED ni. Dan resolusi dia Full HD+. Dan kita boleh nampak lah tepi ni bezel yang agak nipis. Tepi ni, atas pun nipis juga. Cuma bahagian bawah ni dia ada dagu yang agak tebal sikit. Dan dia dapat screen to body ratio lebih kurang 90.8%, which is boleh kata ok lah untuk phone mid-range. Ok, bercakap pasal screen AMOLED, aku suka yang telefon ni gunakan sensor fingerprint dalam screen. Featurenya hanya boleh gunakan pada screen AMOLED saja. Dan jom kita testing sikit kelajuan dia. Ok lah, aku tak rasakan dia fingerprint sensor yang paling pantas, tapi optical sensor dia cukup mudah nak guna dan cukup ok lah. Dia punya placement dia ok, ke bawah sikit. Kalau ke atas sikit aku rasa lebih selesa. Ok, sekarang aku nak cakap pasal bateri telefon ni. Saiz 5000 mAh. Selalunya 5000 mAh ni boleh tahan dalam 2 hari penggunaan. Kalau korang jarang guna, dapat boleh lah push ke 2 hari lebih sikit. Dan kalau korang selalu guna, dapat lebih kurang dalam 1 hari lebih macam tu. Dan dia dipairkan dengan fast charging yang laju 33W. Dia bagi charger sekali dalam kotak. Aku suka charger dia sebab dia 3 pin lah. Sebab ada phone lain berikan 2 pin saja. Dan dengan fast charging 33W tu, korang dapat charge 0 ke 50% sekitar 30 minit. Dan 0 ke 100% sekitar 1 jam suku. Which is bagi aku untuk phone mid-range memang dah cukup laju. Ok, sekarang nak cakap pasal speaker smartphone ni. Dia ada satu speaker je. So kalau korang mengharapkan dual stereo speaker, tak ada pada telefon ni. Ada satu speaker sahaja pada bahagian bawah. Aku buka full volume.
Okey, aku boleh cakap yang bunyi dia jelas, tetapi disebabkan satu speaker sahaja, bila korang nak pegang sambil tengok movie tu rasa macam tak seimbang sangat lah. Dan juga dia punya kualiti audio dia kalau full volume rasa macam tak begitu sedap sangat. So medium volume tu mungkin okey sikit. Dan juga dia tak ada certification Dolby Atmos ke High-res audio ke, tak ada. So bunyi yang boleh kata just standard lah untuk phone mid-range. Okey, sekarang aku nak cakap pasal chipset yang smartphone ni gunakan, iaitu Snapdragon 662. So ini boleh kata chipset yang banyak kali OPPO gunakan pada telefon mid-range dia. Masih lagi gunakan pada telefon ni lah. Sebelum ni gunakan pada OPPO A94 4G. Snapdragon 662 ni boleh kata chipset mid-range yang standard lah, boleh kata early mid-range. So performance dia boleh kata sederhana. Nak main game tu heavy gamer mungkin tak sesuai sangat, tapi just casual gamer memang dah cukup okey lah dengan Adreno GPU 610 dia. Dan apa yang aku suka, dia pairkan dengan RAM tinggi juga, iaitu RAM 8GB. Apa yang lagi best lagi, kalau RAM tu tak cukup, dia ada virtual extended RAM ataupun dia panggil RAM expansion pada 5GB. So maksudnya korang boleh tambahkan 8 tambah 5 kat sini. So jadi total 13GB. Tapi jangan salah faham, RAM yang besar-besar ni dia tak adalah tambahkan performance smartphone ni. Dia lebih kepada memudahkan korang untuk multitasking. Nak tukar-tukar app tu rasa lebih lancar dan lebih smooth sikit lah bila RAM yang besar tu. Dan bercakap pasal storage pula, seperti aku cakap tadi, storage sampai 128GB. Dan aku nak check sikit, adakah dia support SD card expansion. Yes, dia gunakan jenis 2+1 SIM card slot. Maksudnya boleh letakkan kat sini micro SD card untuk besarkan lagi lah storage. Kalau korang rasa 128GB tak cukup, just sumbat je SD card dalam tu. So kalau kita tengok dekat-dekat, ada tulis AI triple camera 48MP. So kamera utama dia 48MP, kamera makro yang kedua 2MP, dan lagi satu ni depth sensor 2MP. Apa yang tak ada adalah kamera ultra lebar, which is aku rasa agak sepatutnya ada lah pada segmen mid-range macam ni, tetapi tak ada pada OPPO A95. Ok, so pada bahagian depan pula, dia ada satu kamera selfie kat sini 16MP. Ok, so ini dia punya kamera layout dia. Standard lah untuk ColorOS punya design. Shutter button tak ada color. Ada foto, portrait, video, night. Kat sini ada feature-feature macam extra, pro mode, ada makro, ada panorama dan sebagainya. Dan untuk video, smartphone ni boleh record pada bahagian belakang 1080p 30 frames per second. Dan dia ada EIS, Electronic Image Stabilization, untuk stabilkan video tu. Dan untuk bahagian depan, dia tak ada stabilization. Dan dia punya resolusi pada bahagian depan dia 1080p 30 frames per second juga. Ok, sekarang nak tunjuk korang dia punya sampel gambar dan video yang aku dah ambil menggunakan OPPO A95. Ok, sekarang aku nak cakap pasal software yang digunakan, iaitu ColorOS 11.1 atas Android 11. Baru-baru ni OPPO lancarkan ColorOS 12, tapi smartphone ni tak support lagi, dan aku jangka akan support pada masa akan datang lah. Dan ColorOS ni macam biasalah, memang mudah nak guna dan dia tak serabut sangat, dan bilangan bloatware dia kurang. Dia tak ada app yang pelik-pelik yang ada, tak ada. So korang tak payah nak uninstall banyak sangat. So memang dah cukup kemas lah. Dan macam biasa dia ada game space. Seperti biasa korang boleh improvekan sikit dia punya gaming performance. Boleh onkan pro gamer mode. Dan swipe ke tepi dia tak keluar Google Discover Feed seperti yang ada pada kebanyakan phone lain. Dan ke atas ni dia keluar notification drawer dan juga shortcut dia. Ada juga dark mode, ada app drawer, dan juga ada always on display yang aku tunjukkan tadi tu. Ok, last kali aku nak tunjuk korang dia punya butang-butang dan lubang-lubang dia. Pada bahagian bawah ada port USB Type-C, ada bicu audio 3.5mm, headphone jack masih lagi ada speaker satu. Pada bahagian kanan dia ada power button satu kat sini. Dia jenis yang clicky lah, so kalau korang tekan dia ada bunyi-bunyi sikit. Dan pada bahagian atas tak ada apa. Pada bahagian kiri dia ada volume rocker, juga clicky juga. Dan atas ni aku dah tunjukkan tadi SIM card slot jenis 2+1. Alright guys, so itu sahaja video unboxing untuk OPPO A95 ni. So aku rasakan telefon ni dia bukan kepada heavy gamers ataupun heavy users, tapi lebih kepada light casual users yang nak phone yang cantik. Bolehlah tengok OPPO A95 ni. So berbalik kepada benda aku cakap pada awal video tadi pasal hidden gem semua benda tu.
Adakah smartphone ni dalam kategori hidden gem? Aku rasakan tak, sebab specs yang ditawarkan boleh kata lebih kurang sama macam phone OPPO sebelum ni. So dia tak begitu unik dan tak begitu special bagi pendapat aku. Okay, itu saja video untuk kali ni. Like video ni kalau korang suka, komen sikit pendapat korang pasal A95. Untuk harga, aku tak sure lagi sebab aku shoot sebelum dia dilancarkan. Aku akan komen harga dia di bawah, boleh check out kat sana. Subscribe YouTube channel Taeku kalau belum lagi, dan jumpa lagi lah pada video yang akan datang. Bye bye.